10 kelas kot. Minggu kelima minggu ni. Okay. So from here, I don't need this transcript. So kita akan continue with the second part of the second part today of double integral. Okay, so we already in the second chapter of this subject, that is multiple integral. So kita dah go through this multiple integral, and then we have the content. We already go evaluating double integral yesterday, and also a bit or a brief about double integral over non-rectangular region. So today we are going to continue with some exercise on double integral over non-rectangular regions, and also we will go through double integral in polar coordinates. Okay. So double integral, kita dah tengok this one semalam, how you are going to find or to evaluate an integration for the function of having two variables, let's say x and y. So the respective derivative, the respective integration will be dx dy or dy over dx, and we will have the limit for the integration of both x and y variable. Okay. So daripada sini ya, we also have go through some properties of double integral. We have constant multiple, sums and difference, the dominations, and also the additivity rules, and then we have Fibonacci theorem for rectangular regions. And we have go through this example by which it's proven if you reverse the order of the integration. Let's say for the first one, your integration is dy over dx, but for the second one, your integration is dx over dy. Both way, it will produce the same answer. Okay, so it's proven by this exercise that reversing the order of integration will give the same answer. So the next one, we have go through this practice exercise. And then how you are going to find double integral over non-rectangular regions. Okay, you have type 1 and also type 2 for the region of integration. For type 1 of the region of integration, by which you have the area that we are interested will be lying on the axis of x and y. So your movement will be from bottom to the top for the first one, and then it will be from left to the right. Okay, this will be the second movement for your type 1, and the associate integration will be dy over dx, by which y will be in term of x and x will be in a solid number, taking the value from a to b. Okay, this is for the type 1 region. And for type 2 region, the other way around, you will have the solid will be in the form of standing still at the x and y axis, and we have the first movement will be from left to right, and then you are going to have the second movement will be from bottom to the top. So from here, the integration will be with respect to dx over dy, by which x is the one that will be in term of y, and y will be taking the value between c to d. So finally, you have the integration will be in term of area or in term of number. Okay, so if you have a solid, either way, if you want to find the limits of the integration by using type 1 or type 2, it will still produce the same answer, because reversing the order of the integration will produce the same answer. Okay, so this is the step. It is important for you to know how to do the sketching, because by using the sketching, we can estimate, or we can have a have a picture on what will be the solid, the form of the solid, and you can determine the x limits as well as the y limits. It will be much more easier if you do the sketching. Okay, and then step 4, do the evaluation on the integration that we are interested. Okay, so exercise ni pun kita dah buat, and this is the step I have shown you in yesterday's slide, and we have stopped up until this example by which we would like to evaluate the double integral of 2x plus y squared over the area of A. Okay, that located in the first quadrant by the axis of y squared equal to 1 minus x. Okay, and this example we will also have go through this one. Okay, and yang ni dah tak?
Ini dah kan? This one. We stop at here right yesterday. We stop at this example. So we should continue with the practice exercise, isn't it? Oi, apa tanya soalan ni jawab ke? Betul. Betul ada. Doktor, berhenti kat yang tu semalam. Berhenti kat mana? Ni. This one done right? Syahrul. Syahrul nampak pakai smart. Kenapa tak jawab? This one done, isn't it, Syahrul? Rasa macam belum ni. Ni belum eh? 2x tambah y square tu dah. Belum dah. betul. Nah, yang yang ni ni. dah. Ni dah. So ni example lain eh? Ini belum. Oh, okay. Kalau belum kita buat. How you are going to evaluate the double integral for a function of x plus y by which y taking the value between x squared up until x and x taking the value from 0 to 1. So if you are given this kind of question, you should know what are the information given in there. So in order to solve this, let me change to my iPad first so that I can do all the writing. Jeng, keceng. Tak ada orang Melaka kat sini. Ada siapa-siapa ni terlibat dengan banjir? Ahmad Suhaib. App. Rumah kau okey App? Kali ni tak kena doktor. Yang hari tu punya kena. Oh, kau duduk mana App? Air molek. Air molek. Wah, moleknya. Tapi hari ni macam nak hujan lagi je App. Harapnya tak ni lah. Tapi dekat UTM jalan belakang teruk betul lah. Yang tunggal teruk saya nampak dah tu. Teruk. Saya duduk dalam tunggal tapi rumah saya tak kena lah. Alhamdulillah. Cuma memang rasa tu macam nak pindah Gotham City je. Dia punya saliran tu dulu sebelum saya sama belajar tak pernah kot. Siapa nama ada masalah macam gini. Hujan tak sampai 1 jam. Tak sampai 2 jam. Bawa kereta pun semalam selamatlah aku tak meninggal. Kalau tak dapat cara baru ni. Apa dia? Saya rasa rumah Syarif kena. Tak tahu lah tapi saya risau lah kat dia. Bagusnya ada kawan macam ni. Syarif, duduk mana Syarif? Tak ada. Dia bergurau je tu. Oh, you ke? Wah, asam. Baru nak cakap ada kawan yang sangat-sangat, apa nama dia, caring. Tapi kadang-kadang orang lelaki sama-sama lelaki ni caring bahaya juga. Satu macam. Tak apalah. Okay, tapi siapa yang terkesan tu bertabahlah. Kawan saya pun ada yang terkesan. Sebab baru lepas banjir, baru nak habis kemas rumah. Then dah banjir lagi. Maybe after this, developer kena consider untuk buat rumah atas pokok. Best juga. Mak Saleh ramai buat rumah atas pokok. Okay. Apa salah? Bukan upload. Update with changes. Dropbox. Okay, kita tengok this one. More, how can I discard changes? Discard. So working on it. Yeah, this is the latest one. So kita akan try with this example by which we have this one. Okay. No. Okay. Let's take a look how you are going to solve this example. Evaluate a double integral for this function. So from here, what can we say is that actually you were given as well the limit for y dan x. Untuk function dia yang x plus y tu, we don't have to care anything about that. But from here, actually y mengambil nilai antara x squared sampai x and x taking the value between 0 and 1. So what can we say from here? Y taking the value between x squared dan juga x. And then you have x taking the value between 0 to 1. So sebenarnya ia juga bermaksud awak ada 4 garisan. Y sama dengan x kuasa 2 dan y sama dengan x.
Then you were also given another line, X sama dengan kosong dan X sama dengan 1. Okay. Okay, soalan ni suruh evaluate je. So, because the question asks you to evaluate, directly we will just do the evaluation on this one, directly. Kan soalan suruh buat apa? Evaluate je. Okay. So, kalau awak nak lukis sebenarnya, the sketching of this one, so if we want to see the sketching of the sketch of this region is actually from here. We have X and Y here. And then awak ada garisan X sama dengan kosong. Okay. So you have the garisan of X sama dengan kosong. Okay. So dan X sama dengan 1. So let's say 1 here. So ada garisan X sama dengan 1. So this is the line of X sama dengan 1. Dan dekat garisan straight of Y axis, sebenarnya ini adalah equation untuk Y sama dengan X. Atau X sama dengan kosong, not Y sama dengan X. X sama dengan kosong. Okay. So this is sebenarnya garisan X sama dengan kosong. Dekat straight axis Y. Okay. Then Y sama dengan X adalah satu garisan, this one. Y sama dengan X. Yang ini masa darjah 6 dulu dah belajar. Dan Y sama dengan X kuasa 2 adalah kuadratik. So kalau nak tengok dekat mana point of intersection. Okay. So point of intersection, awak ada 3 line. 2 line. Y sama dengan X kuasa 2 dan Y sama dengan X. Dan juga X sama dengan 1. So that mean bila X sama dengan 1, Y dia akan sama dengan 1 kuasa 2. Y sama dengan X, that means sama dengan 1. This one. Yang ini pun sama. So dekat sinilah dia punya intersection. This one. Sekejap So, yang ini bila X1, Y1. So, kita dapat this line when X sama dengan 1 dan juga Y sama dengan 1. So, dia punya point of intersection is this one. Di garisan Y sama dengan X kuasa 2. So dekat mana dia punya region? Shaded region. 1, 2, 3, 4. Yang dibatasi oleh kesemua garisan. Dia sebenarnya kuadratik yang cantik, seragam. Tapi disebabkan saya punya tu, apa nama dia? Lukisan tu tersengit sikit. But actually the form to be something like that. So where is the location? Where do you think is the location of the shaded region that we are interested? 1, 2, 3 or 4? 2. 2 betul. Yang lain? Setuju. 2. 2 betul. Sebab apa? Sebab woman always right. So 2 ni lah. Betul jawapan Tasha. So this is the shaded region R. So from here, kita nak dapatkan dia punya integration. So saya just wanted to show you this is the shaded region. Then later on kita akan evaluate. Okay. Evaluate the integration. So you just do the integration directly. Okay. So from 0 to 1, from x squared up until x plus y dy dx. So it will be from 0 to 1, xy plus y squared over 2. X squared and x dx. Okay.
So gantikan. Cuba buat and settle the integration. What will you have the answer for this double integral? So gantikan Y dengan X dan juga X kuasa 2. So akan jadi integration from 0 to 1. X darab X, X kuasa 2 tambah dengan X kuasa 2 per 2 minus X kuasa 3 tambah X kuasa 4 per 2. Okay. dx. So 1 per 2 tambah 1 dia jadi 0 until 3 per 2 X squared tolak X cube tolak X kuasa 4 per 2. Okay. Daripada 0 sampai 1 dx. So this is the integration that you have to solve. Not 0 sampai 1 ni. Ni belum gantikan. Integrate terhadap dx. So sama dengan 3 per 2 X kuasa 3 per 3 tolak X kuasa 4 per 4 tolak X kuasa 5 per 10. 0, 1. So gantikan lah. 3 per 2 multiply with 1 over 3 minus 1 over 4 minus 1 over 10. So dapat jawapan akhir 3 per 20. Nampak That will be the final answer for the evaluation of the integration. Done semua? Ramai yang kat tangan? Okay. So yang done cuba tengok the next question. So in the next question, dia cakap sketch the region of the integration. Okay. Sketch the region. This is the first one. Write an equivalent double integral with the order of the integration reverse. Order of the integration reverse. Meaning that kalau dy dx, dia nak jawapan dalam dx dy. And vice versa. And evaluate the integral. So there is 3 things that the question wants you to have. So dalam exam selalu memang you have to know what are the question want. What are the information given in the question and what is actually the question wants you to do. Okay. So first
sketch and then reverse and then evaluate. So for the first one, dy dx ni kita akan tengok the reverse will be dx dy. So if we do the reverse, the limit also change for y and x. So the same goes. If this one dx dy, the reverse will be dy dx. Okay. So the limit will also change. Okay. So yep. So daripada sini, cuba tengok macam mana you nak gain information given in the question. So, integrate 0, 1, 2, 4 tolak 2x. Y, dy, dx. Okay. So, daripada sini, kalau awak tengok, the information given in here, okay, y ada 2 info, x also will have 2 info. So, given in here, actually, given, okay, y sama dengan 2 dan juga y sama dengan 4 tolak 2 x. That is y taking the value between 2 sampai 4 tolak 2 x. Then x sama dengan 0 dan x sama dengan 1. That is x taking the value between 0 and 1. So kita akan sketch by using this information on the limits of x and y. So boleh salin dulu and then try do the sketching. I give you 2 minit. So dapat tak the sketching? Kita tengok the first question, integrate 0, 1. Okay. Integration from 0 to 1. Y pula taking the value from 2 sampai 4 tolak 2x for y dy dx. Okay. So this is given actually y equal to 2 dan y sama dengan 4 tolak 2x. X equal to 0 and x equal to 1. Okay. So kita nak tengok dia punya sketching. So sketch the x and y plane. So x sama dengan 0 is this line. X sama dengan 0. And then x sama dengan 1 line dekat sini. Okay, this is 1. So you have x equal to 1 here.
Then y sama dengan 2. Let's say 2 dekat sini. So you have a straight line here, y equal to 2. So y sama dengan 4 tolak 2x. Kalau tak tahu, buat penggantian sahaja. Y sama dengan 4 tolak 2x. Bila x sama dengan 0, y sama dengan 4. Okay. So bila x sama dengan 1, y sama dengan 2. Then bila y sama dengan bila y sama dengan 0, x akan sama dengan 2. Gantikan titik-titik. So awak dapat point dia 1, 4 and then 1, 2 and then 2, 0. So letaklah. So 2, 0 maybe dekat sini. 2, 0. And then dekat y sama dengan 2. Okay. X sama dengan 1. So dekat sini ada titik. 1, 2. Then lagi satu dekat 0, 4. Bukan 1, 4 ni 0, 4. Salah tulis. Okay. 0, 4. So dia akan jadi satu garisan yang menyambungkan ketiga-tiga titik ni. So this one. Ini adalah garisan of y sama dengan 4 tolak 2x. Okay. So itu semua garisan-garisan dia. Dekat mana awak rasa dia punya rantau berlori? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang menghubungkan semua garisan dan itu adalah dia punya shaded region dia. 3. 3. Syed jawab 3. Lain-lain? Syahrul, Syarif, Tasha, Nadia. 3. Kenapa 3? Lain-lain betul ke 3? Kenapa bukan 4? Kenapa bukan 6? Kenapa bukan 5? So betul jawapan. Okay, 3. Sebabnya awak ada garisan X sama dengan 0. So dia memang akan cross dekat garisan X sama dengan 0 ni. Dia tak ada petunjuk dekat sini. Okay. So dia akan menyentuh dekat garisan X sama dengan 0 ni. Okay. And then garisan X sama dengan 1 dekat sini. Dan dia masuk juga dekat garisan Y sama dengan 2 dan juga Y sama dengan this line. So this is the shaded region. Betul lah dekat sini. So this is the shaded region R. Okay. So itu adalah the shaded region R. And then daripada situ integration awak adalah 0, 1, 2, 4 tolak 2x. Y dy dx. So kita nak reverse jadi dx dy. Okay. Reverse to become dx dy. Dx dy ini adalah type 2 region. So type 2 region, dia punya gerakan first adalah kiri to kanan. Okay. Dan gerakan second dia adalah bottom to top. Okay. So boleh tengok balik nota kita. Slide number 15. So dx dy, that mean type 2. So kita kena tentukan the new boundary for the integration. Because you want to change the integration to become y dx dy. So tentukan by moving from kiri to kanan first, then from bottom to top. Okay. So cuba tentukan dia punya this one.
integration. Cuba ni. Dapat tak? So, daripada sini untuk X, daripada kiri ke kanan, and that means X dalam sebutan Y. Okay? X dalam sebutan Y. X dalam sebutan Y dan Y in number range. Okay? So, garisan yang dia akan temu adalah garisan yang this one. Okay, sampai garisan ni. So this is the line of Y sama dengan 4 tolak 2X. So dia akan jadi berapa untuk X? Aku tanya soalan ni, jawab dia. Penat ke cakap? 4 tolak Y bagi 2. 4 tolak Y bahagi 2. Betul. Okay. 4 tolak Y bahagi 2. So this one dia akan jadi X akan sama dengan 4 bahagi 2. 2 tolak bawa ke kanan dia jadi 2X sama dengan 4 tolak Y. Okay. So 4 bahagi 2 jadi 2 tolak Y per 2. So betul lah tadi 4 tolak Y bahagi 2. So the range dia akan jadi daripada garisan X sama dengan 0. This one dia punya garisan ni adalah garisan X sama dengan 0. It will be from 0 up until 2 tolak Y per 2. Okay. So this is the line for X. The limit for X. Untuk Y jadi berapa? Kita gerak dari bottom to top. 2 hingga 4. 2 hingga 4. Iya betul. Jarang orang lelaki betul zaman sekarang. So tahniah, anda insan terpilih. Okay. So 2 sampai 4. So inilah dia punya new in the reverse form. Okay. Sebab tu pentingnya untuk awak tahu the sketching so that you can determine correctly the region of the integration. So the limit for X and Y. So daripada sini settlekan dah dia punya integration. Daripada 2 kepada 4 dia jadi, oh my god. Okay. So daripada 2 kepada 4 dia jadi X, Y 0 sampai 2 tolak Y per 2 dy. That means from 2 to 4 2 tolak Y per 2 darabkan dengan Y.
Sebab kita gantikan X tu dengan limit 0 sampai Y tolak 2. So, kosong jadi kosong lah. So, tak payah lah. Kan? So, daripada sini, dy. Okay. So, dia akan jadi integration from 2 to 4. 2y tolak 1/2 y kuasa 2 dy. Sama dengan 2y kuasa 2/2 tolak 1/2 y kuasa 3/3. Okay. Daripada 2 kepada 4. So gantikan, dapat berapa jawapan akhir? Cuba buat dia penggantian. Dan berapa jawapan? Anyone get the answer? 8/3. Ya, betul. Wah, ramai lelaki boleh dipercayai lah dalam kelas ni. Dapat jawapan betul aja. 8/3 unit cube. Unit squared. Okay, sebab dia adalah area. So yang lain dapat 8/3. So yang dah cuba buat the next example. Dapat. Bagus. Cuba buat the next example. Try solve for that one. So the next one, dan yang ni semua. Dan tu senyap ni. Okay, ramai dan.
So another one question kita ada evaluate the integration of integration from 0 to 1 y sampai set y 1 dx dy. So from this question boleh extract information given, meaning that x sama dengan y, and then kita ada x sama dengan set y. Okay. Then awak ada garisan y sama dengan 1 dan garisan y sama dengan 0. Okay, daripada limit yang dibagi. So ada 4 line. So yang ini sebenarnya kalau awak tengok x sama dengan set y, which is actually y sama dengan x kuasa 2. So satu quadratic line, quadratic function. Okay. So kalau kita buat dia punya drawing, directly dia lebih kurang macam example yang kita buat tadi. This is your x and this is your y. So ada garisan y sama dengan 0 dan another garisan y sama dengan 1. Satu garis lurus. And then x sama dengan y atau y sama dengan x. So you have one straight line here, x sama dengan y. Or y sama dengan x. And then ada garisan y sama dengan x kuasa 2. So ini garisan y sama dengan x sama dengan y. That mean kalau y 1 dekat sini, x yang dekat sini must be equal to 1. So dekat mana intersection dia dengan garisan y sama dengan x kuasa 2? So awak ada garisan y sama dengan x. And then you also have garisan y sama dengan x kuasa 2. Then awak ada x sama dengan 1. Bila x sama dengan 1, y sama dengan 1 dan y sama dengan 1. So dia dapat dekat point ni lah 1, 1. The intersection. That mean if you do the drawing, so akan dapat this one. Garisan of x sama dengan set y atau y sama dengan x kuasa 2. Okay. So dia punya shaded region of course dekat tempat yang all the line ada intersection. So dekat all line ada intersection, that mean it must be dekat semua line yang ada intersection. So dekat semua line ada intersection, that mean over here. Ini adalah dia punya shaded region, or the region that we are interested to find the integration. So daripada sini given dia punya integration from 0 to 1 y set y 1 dx dy. So kita nak ubah, nak jadikan dia in term of reverse. Reverse so mean you are going to have dalam dy dx. So in term of dy dx, change to dy dx means that this is type 1 region. So type 1 region, first movement is from bottom to top, yang mana y in term of x. Then second movement daripada left to right.
kiri ke kanan. X in number. So gerakkan dari bottom to top first. Okay, then daripada kiri ke kanan second. So cuba tentukan limit yang baru. Okay. So the new limit for this one. From bottom to top awak dapat Y dalam sebutan X. Then from left to right, apakah limit untuk X? So cuba that one. So, Y sama dengan X kuasa 2. So, dia akan menyentuh garisan Y sama dengan X kuasa 2. Ini garisan Y sama dengan X kuasa 2. Dan ini pula garisan Y sama dengan X. So, untuk Y, dia akan mengambil daripada X kuasa 2 sampai X. Dan X pula daripada 0 to 1. So, reverse order dia akan jadi sama dengan integrate daripada sekejap. Betul dah. X daripada 0 sampai 1, Y daripada X squared sampai X, 1 dy dx. Okay. So, it will be integrate daripada 0 ke 1, Y from X kuasa 2 sampai X dx. That is daripada 0 ke 1, X tolak X kuasa 2 dx. By which it is equal to X kuasa 2 per 2 tolak X kuasa 3 per 3. 0 sampai 1. So 1 per 2 tolak 1 per 3. You are going to get the answer akan sama dengan 1 per 6 unit square. So dapat Doktor, unit tu wajib tulis ke? Tak. Sunat. Okey. Sunat, okey. So dapat yang lain? So ini about sebenarnya yang kita cari ni untuk double integral ni adalah dia punya area luas. So kalau X dan Y ada double integration, it is actually related to the luas of the region. Tapi kalau 3 variable X, Y and Z, itu sebenarnya kita cari dia punya volume. Okay. So from here, done this one. Salin nanti tekan salin. Saya bagi 1 minit.
So, from here, we come to the idea, actually apa yang awak cari adalah dia punya area atau what we call it, luas. Okay. So, kalau soalan tak bagi dia punya integration function, that mean awak akan buat integrate with respect to 1 or sama juga this one. Yang mana dA ni it can be dx dy or it can also be dy dx. So A is actually refer to the area of the region. Okay. So contohnya kita ada this example. Evaluate the area. So soalan cakap area je. So you just do integration with respect to 1 dA. Okay. Bound by the region R, enclosed by parabola y sama dengan 1/2 x kuasa 2. And the line y sama dengan 2x in the first quadrant. So in order to solve this, first sketch the line, okay, of y sama dengan 1/2 x kuasa 2, y sama dengan 2x. Then determine the limit for y. So the third one, determine, okay, the limit for x. Then the fourth step, evaluate the area by taking integration over 1 dA. Okay. By which dA can be dx dy or dy dx. Okay. So daripada sini, cuba kita settlekan this integration. Done this one. So sketch dia punya line. Cuba sketch y sama dengan 1/2 x kuasa 2 dan y sama dengan 2x. How you are going to do the sketching? Okay. So dia ada line given y sama dengan 1/2 x kuasa 2 dan y sama dengan 2x. Okay. Y sama dengan 2x located at the first quadrant. So y sama dengan 1/2 x kuasa 2. Kalau nak cari dia punya intersection, awak samakan je. Point of intersection. Intersection, okay, akan dapat y sama dengan 1/2 x squared first line and then y sama dengan 2x. Okay, this is the second equation. So 1/2 x kuasa 2 sama dengan 2x. X kuasa 2 sama dengan 4x. So darab silang and then x kuasa 2 tolak 4x sama dengan 0. So x darab x tolak 4. Faktorkan dapat 0. So dapat x sama dengan 0 dan x sama dengan 4. Gantikan dalam this equation. Bila x sama dengan 0, y akan dapat sama dengan 0.
So bila X sama dengan 4, Y akan dapat sama dengan 8. So dia punya point is 0, 0 dan juga 4, 8. The point of intersection. So located at the first quadrant. So draw the straight line, draw the sketching. So akan dapat, this is the sketching. Y, X dan juga this is your Y. So kita akan dapat Y sama dengan 1/2 X kuasa 2. So satu line yang tirus macam ni. Then Y sama dengan 2X. So something like this. Y equal to 2X, Y equal to half X squared. Okay. So ini adalah titik 4, 8. Dan yang ini adalah titik 0, 0. So X 4, Y is 8. So located at the first quadrant meaning that this is dia punya shaded region. Okay. So evaluate, dapatkan the area A equal to integration over 1 dA. So awak boleh buat dua-dua. Saya nak buat dua-dua by using type 1 dan juga type 2. That means I will determine integration over 1 dy dx dan juga integration over 1 dx dy. Okay. That is type 2. So ingat, type 1 gerakan dia mana ke mana, type 2 gerakan dia mana ke mana. From where to where. By that, you can determine the, what we call it, dia punya intersection. So type 1, ingat balik dia punya movement, first movement is bottom to top. Okay, so for type 1, the movement is from bawah to atas. Okay, yang mana Y in X. Then second movement kiri to kanan. Okay. So yang ini first movement is kiri to kanan. Okay. X in terms of Y. Dan yang kedua bawah ke atas. So cuba buat and then kita akan check. Are we going to get the same answer or different answer? So, cuba tentukan. Done.
So, kalau daripada bawah to atas, from bawah to atas first and then kiri to kanan. So, apakah dia punya integration for this one? It will be from berapa ke berapa 1 dy dx. Apa jawapan? Untuk y dari mana ke mana? By using type 1. Yang ini adalah garisan y in x. So you don't have to change anything on the equation. Daripada garisan y sama dengan 2x. Okay. Sampai garisan this one. Y sama dengan 1/2 x plus 2. Oi, aku tanya soalan ni. So, limit for y from where to where? One over 2x square ke 2x. Betul. Okay. 1/2 sebab ini adalah garisan. Yang bawah ni adalah garisan 1/2 x squared. So, it will be from 1 over 2x squared up until 2x. Dan x pula daripada berapa ke berapa. Berapa yang ni? 0 to 4. Betul. Farhad. 0 to 4. Okay. So itu adalah integration untuk apa nama dia? Type 1. So cuba kira untuk type 1 ni dapat berapa dia punya jawapan. Kena tahu macam mana nak tentukan dia punya limit sebab nanti later on apabila awak tengah apa nama dia later on dia lagi susah dia punya integration. Okay. So yang ini by using type 1, okay, you are going to have daripada 0 ke 4 1/2 x squared sampai 2x. 1 dy dx. By which ianya akan sama dengan 0 sampai 4 y 1/2 x squared sampai 2x dx. That mean 0 sampai 4 2x tolak 1/2 x squared. Okay, dx. So dia akan jadi 2x kuasa 2/2 tolak 1/2 x kuasa 3/3. 0 up until 4. Sama dengan x kuasa 2 tolak 1/6 x cube. 0 sampai 4. So 4 kali 4, 16 tolak 1/6 darab 64. So cuba kira dapat berapa jawapan ni. Dapat 16/3. Ya, betul. 16/3. So dapat yang lain? 16/3 unit cube. Okay. So itu guna type 1. Cuba guna type 2 pula. Adakah anda akan mendapat nilai yang sama? Kalau dapat nilai sama, that mean betul lah awak punya this one. So kalau type 2, ini adalah awak punya shaded region. Okay. This is your shaded region. Here. So tapi kali ni kita gerakkan dia daripada kiri ke kanan. Yang ini garisan Y sama dengan 2x. Yang ini garisan Y sama dengan half x squared. But this time, the movement is daripada kiri ke kanan, then daripada atas ke bawah. So ini 8.
So daripada bawah ke atas. This is first and this is second. So, sama Doktor, dengan- unit memang unit cube eh? Oh ni kuasa 2. Bukan kuasa 3. Itu kalau volume. Okay. Sebab dia tak bagi cm tu, dia tak bagi apa, kita buat kuasa 2. So thank you tadi. Siapa? Yang menyedari kesilapan. Besar kesalahanku, besar lagi kesilapan. Selalu macam tu. Okay, so tentukan untuk y, this one, 1 dx dy. But this time, x in term of y. Okay. X in term of y. So, cuba determine daripada rajah tu. Y per 2 sampai square root 2y. Ya, betul. Y per 2 sampai square root 2y. Okay. So, betul lah tu. Sebab ni garisan y sama dengan 2x. So, dalam sebutan x akan sama dengan y per 2. So, ini y sama dengan half x squared. So, jadikan dia sebenarnya adalah, which is actually 2y sama dengan x kuasa 2. So, x sama dengan set 2y. Sebab kita nak x dalam sebutan y. So, limit untuk y pula dari berapa ke berapa? 0,8. 0 to 8. Okay, betul. From 0 to 8. So, itu untuk type 2. Cuba settlekan di integration dapat sama tak by using type 2. So, by using type 2, integration daripada 0 ke 8, y per 2 sampai set 2y, 1 dx dy. Sama dengan 0 ke 8, x y per 2 sampai set 2y dy. So, integration from 0 to 8, set 2y. Okay. Tolak y per 2 dy. Integration 0 ke 8, set 2, y kuasa 1 per 2, tolak 1 per 2, y dy. Okay. So, set 2, y kuasa 3 per 2 per 3 per 2, tolak 1 per 2, y kuasa 2 per 2. 0, 8. So, sama dengan 2 set 2 per 3. Okay. 8 kuasa 3 per 2. Tolak 1 per 2, 8 kuasa 2 per 2. So, dapat sama ke? Sama. Cuba kira. Ya ke kau? Kau malas kira tu jawab sama je. Betul lah, sama. Dapat 16 per 3 unit cube. So, sebab tu penting unit square. So, sebab tu pentingnya untuk awak pilih type 1 ke type 2. Kalau ikutkan ni type 1 tadi calculation dia lebih senang dan integration dia pun much more simple compare to type 2. Okay. So, by any chance if you are using type 1 or type 2 and your limits are correct on both types, that means punya jawapan, you are going to get the same answer for both type 1 or type 2. Okay, so ini simple actually this one because this is integration over non-rectangular region. Meaning that region awak tu dalam sebutan X and Y dan garisan, dia punya lukisan-lukisan yang kita buat tadi semuanya straight line dan semuanya hanya satu lengkuk.
Macam mana kalau dia ada bentuk bulatan ke, bentuk kon ke, bentuk apa benda lagi. So kita akan tengok dalam sebutan polar form. Okay. So saya bagi rehat 2 minit. 4.15 kita sambung balik. Kalau nak pergi toilet boleh, tapi cepat-cepat. Okay, yang nak salin boleh salin. Okay, done. Done lah. Okay, ramai dah done tu. So the next one, untuk this example, okay. So for this example, you can try by yourself. Sebab dia sebenarnya lebih kurang je dengan soalan-soalan tadi. Sebab kalau awak tengok, dia punya equation sama. This is your x, this is your y. You have a line of y equal to x, and then you have a quadratic line of y sama dengan x squared. So this is the shaded region. So if you try this one, either way, the area, okay, the area you are going to have A sama dengan integration from 0 to 1 x squared sampai x 1 dy dx dapat sama dengan 1/6. Dan kalau awak guna another one, sama juga integration daripada 0 ke 1 y sampai set y 1 dx dy sama juga jawapan dia 1/6. So try by yourself. Okay. Cum. Macam itu. So boleh salin dulu jawapan. Kita nak tengok double integral in polar form. Done. Dah boleh angkat tanda bagus beramai-ramai. Or any sign that you like.
Okay. So the next one kita ada double integral Fibonacci theorem for the region of R in polar rectangle. Meaning that kalau awak ada lukisan awak and then it will be in term of circle and a cone here for example. So macam mana kita nak tentukan? Let's say this is the shaded region. And then if you have maybe it will be something like this and then you have another one like this. So macam mana kita, this one will be fine, but if you have a circle as well. So we want to find these two. So it will be tough to use the equation of y equal to x squared and x and y. Okay, so kita akan change ke dalam polar rectangle yang mana kita akan cari ini adalah dia punya radius r and we will also find dia punya theta, sudut, angle of elevation for example. Okay. So daripada sini we come to the idea by Fibonacci that develop a theorem, Fibonacci theorem for the region of R in polar rectangle. Okay. So from here, let's say kita ada this example. So what does the theorem state? If f is a function of r and theta by which it is continuous and r and in r and theta, then r taking the value, r is the radius, taking the value between a to b. Okay, so r is the radius, so it's taking the value between a to b, and theta is the angle by which it takes the value from alpha to beta. Then integration over the bounded region R, f r theta dA will be equal to taking the integration for the function of f r theta, r dr d theta. Okay, so r ni kita wujudkan from formula. Memang kena letak r. So you can take either dr d theta atau d theta di r. So limit dia pun akan berubah lah ikut location. Kalau r dulu dia akan jadi from a to b and then theta from alpha to beta. The same goes around. If you take theta first, it will be from alpha to beta and r will be from a to b. Okay. So this is the Fibonacci theorem for R in rectangular form. So ini adalah dia punya shaded region. Dekat sini. Kan susah tu kalau nak guna equation tadi. Sebabnya awak ada satu lengkup dekat situ. So paling mudah kita tukar dalam bentuk polar. Yang mana R mengambil nilai antara A ke B. Dan R adalah dia punya radius. Dan dekat sini adalah dia punya angle theta. So nak tentukan dia punya pergerakan, kita gerakkan daripada bawah ke atas sini dan juga daripada aksis X ke aksis Y. So ini untuk tentukan dia punya R and this is to determine the theta. Okay. So boleh tengok dan fahamkan. Okay, done Ada soalan so far? Tak ada. So itu adalah basic idea about Fibonacci theorem for R in rectangular, in polar, for R in polar rectangle. So daripada sini kita nak dapatkan dia punya area. Area of a closed bounded plane region R in the polar coordinate plane is given by area atau luas sama dengan taking the integration of R dr d theta. Okay. So samalah macam tadi yang awak kira-kira tu sebenarnya kita dapatkan dia punya area.
atau dia punya luas. Okay. For R dr d theta. Okay. Memandangkan kita ada region, so we are going to have two type of boundary as well. Okay. Type 1, region bounded by the rays of theta taking the value between A to B, and by the continuous polar curve by R, by which R is taking the value between G1 theta and G2 theta. Okay. So R dalam sebutan theta. In this case, awak punya integration akan jadi integration over the bounded region R dr d theta. So dia akan jadi G1 theta G2 theta. Sebab R dalam sebutan theta. So theta akan ada nilai akhir, alpha atau beta. Okay. So itu adalah dia punya jawapan. Alpha or beta. Itu untuk type 1. Dan kita tengok type 2. So type 2, theta yang akan ada dalam sebutan R. So dia jadi d theta dr. Okay. So for type 2, you are going to have a region bounded by the rays of R, A and B, continuous curve. Theta is the one that in term of R. So dia punya integration in this case akan jadi integration over d theta dr. Yang mana theta will be antara H1R dan juga H2R. Theta dalam sebutan R. Dan juga R dia mengambil nilai antara A to B. Okay. So the integration akan change. R tu memang kena wujudkan dekat depan because that is the formula. Kita transform daripada Cartesian into the polar form. So you have to do the integration by multiply R and then we have dia punya equation dr d theta atau d theta dr. So sama juga dia ada type 1, type 2. So let's take a look into the boundary for this one. So from here, yang ini adalah dia punya region R. So this is the region R and from here ini adalah type 1. Okay. R in term of theta. So this is type 1. Okay. You have integration for the respective function R dr d theta. Yang mana G1 theta, G2 theta ini dalam sebutan alpha to beta. So this is for type 1. Dia punya region. Okay. Selalu region dia macam tu. Kita akan dapatkan nilai R. Yang ini adalah dia punya radius R. So awak akan tentukan ni R G1 theta. R1 lah. So yang ini R yang ke-2. G2 theta, yang ini R sama dengan G1 theta. So kita kena gerakkan dia daripada dot sini ke sini. So dapat garisan ini yang disentuh. Then theta kita akan gerakkan daripada aksis X ke aksis Y. So kita dapat determine dia punya nilai theta. Then, kalau awak ada yang kedua. Okay. So, this is for type 2. This is the shaded region. Okay. This is the shaded region R. And daripada sini, okay, kita tengok
dia punya gerakan R dia, awak gerakkan sama juga. Okay. And then gerakkan dia punya sudut. Sudut dia daripada sini ke sini. So for type 2, you are going to have this one will be integration R daripada A to B dan theta pula daripada H1 R kepada H2 R. R d theta dr. Okay. So dapat. Itu adalah dia punya integration. Boundary of the integration. Okay, done. So, steps to find the integration. First, sketch the region bound and level the bounding curve. Okay, sketch dulu. So, macam ni sketch. And then find the limit. Gerakkan daripada bawah ke atas untuk dapatkan dia punya limit bagi R. So, gerakan dia fix kali ni. Tak ada kiri ke, tak ada apa nama, 1, 2, cuma gerakan dia kalau untuk R memang daripada asalan towards the ke atas. Dia macam gerakan macam inilah gerakan dia towards the solid. Then untuk theta, find the theta limit by moving daripada axis X to the Y axis. Then evaluate the integration so that you are going to find the solution or the area of the region that we are interested. Okay, so ini adalah contohnya. Okay. This one we are using R dr d theta. The same goes if you using d theta dr. So contoh, example. Find the area bounded by between the cardioid R equal to 1 plus cos theta and outside the circle of R. Okay. Dan di luar. Maksudnya ada dua solid. You have a cardioid and also you have a circle. So cardioid is something like a heart shape. So kalau Google cardioid, dia ada something like this. Equation dia R sama dengan 1 plus cos theta. So awak nampak R in terms of theta. So integration awak akan jadi dr d theta. Directly awak terus boleh get the idea. Okay. And circle is a circle lah, satu bulatan. So how to solve this? Tadi dia cakap step 1, sketch the bounded region. Okay. So cuba buat the sketching. Awak ada axis X dan juga you have the Y axis. X axis and Y axis. Okay. So from here, dia kata kita ada circle at the radius of 1. That means for this one, circle R equal to 1, kita ada bulatan radius 1. So buat je lah. Satu bulatan. Okay, dapat negatif 1 dan juga 1. That is the bulatan. Then dekat sini, dia intersect dengan cardioid. So 1, 1, this is 1 dan this is juga negatif
So dia intersect with the cardioid of R equal to +1. So if there is an intersection in here, meaning that you have a cardioid ni, okay, like this. Okay. So ini adalah dia punya bentuk dia. So ini tadi bulatan awak. This is your circle. Okay. So this is circle with radius 1. So that one dekat belakang ini adalah awak punya cardioid. R sama dengan 1 plus cos theta. So dekat mana dia punya shaded region? Okay. Dekat mana dia punya region? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So where is the shaded region? If you take a look at the question and suit the question with the drawing that I have done, the sketching. So where will be 2, 3, 6, 7. 2, 3, 6, 7. Ya, lelaki selalu salah, begitulah. Salah. Tapi nice try. 2 dan 6. 2 dengan? Dan 6. Ya, salah juga. 1, 5. Lagi dah salah. Kau main belasah aja, kau tak baca ke soalan tu? Cuba baca betul-betul. Lain-lain? 48. Ha, akhirnya ada pun Muhammad apa benda ni. Betul jawapan. Elfis Tariq. Okey. So betul jawapan dia 4 dan 8. Sebab apa 4, 8? Saya dah gariskan ni pun. Outside. So yang luar daripada circle. So yang luar daripada circle is this one lah. Luar daripada circle tu. Okey. 4 dan juga 8. Here. So this is the shaded region. R. That mean kalau awak buat dia punya transformation dah. Kalau kita zoom. So dia sebenarnya this one. Okay. Macam bulan sabit. This is your X, this is your Y. So this is the shaded region of R. Okay. So dekat sini ada 1. So ini sebenarnya daripada circle, from circle radius 1, garisan atas. Ini yang atas, so garisan bawah ni pula cardioid R sama dengan 1 tambah cos theta. Okay. So itu adalah dia punya 1 dan juga negatif 1. So itu step pertama. Step kedua dan step ketiga, tentukan limit for R dan juga theta. So, cuba tentukan R dan juga theta. Ada yang dapat tak? R tu start pada 1 ke? 1 hingga 1 tambah cos theta. Nah, betul.
R will be daripada 1 sampai 1 tambah cos theta. Theta pula berapa? Kenapa R daripada 1 tambah cos theta? Jawapan Elfis betul sebab nak carikan R kan awak buat satu garisan. Okay. So titik first adalah titik circle, radius 1. Dan titik second adalah titik R plus 1 plus cos theta. So R akan mengambil nilai 1 sampai 1 tambah cos theta. Okey. Theta pula daripada berapa ke berapa? Syarul nak jawab? Jangan malu dan segan, jadilah seorang gentleman. Doktor, titik 2 tu kan 1 tambah cos theta. Kalau dekat depan tu yang kalau graf dekat belah kiri ni yang nombor 2 ni graf dia apa? Graf dia apa? Maksudnya kalau ikut graf kanan ni titik 2 tu 1 tambah cos theta. Kalau kalau misalnya soalan lain nanti ikut graf kiri tapi shaded dia dekat nombor 2 ke nombor 6 ke, dia punya graf tu apa tu? Apa dia graf dia? Itu akan jadi daripada equation sama juga. 1 tambah cos theta. Cuma yang itu nanti sudut dia akan berbeza. Dan nilai R pun akan berbeza. Sebab R awak, katakanlah awak punya shaded region. Let's say this is your shaded region kan? Kan, Rol? So kalau ni adalah shaded region, nilai R awak akan berbeza. Sebab dia daripada kosong sampai garisan this one. 1 tambah cos theta. Tapi dia termasuk juga dengan sudut kadiot. That mean kalau untuk this case, theta awak pun akan berbeza dan dia akan jadi, area dia akan jadi luas bagi kadiot tu je lah. Cuma this kind of shape nanti kita akan tengok triple integral. Sebab dia mesti ada untuk X, Y dan juga Z. So yang ini, okay. So yang ini kita fokus kepada yang this one je. Sebab nanti triple integral awak memang akan ada cabang 1, cabang 2, cabang 3. So kalau macam case ni dia memang akan ada satu yang berlorek ni. Ni satu bentuk ni. Yang macam hati, separuh hati ni. And then the balance di belakang. Okay. So ada lagi soalan? Okay. Neuron-neuron berfungsi dengan baik nampaknya. So theta daripada berapa ke berapa? Daripada 0 hingga pi over 2 doktor. Ya, salah. Pi over 2 tu dah betul doktor? Ke bukan? Apa rasa? Rasa betul dah. Pi over 2 hingga pi over 2 tu macam dah betul yang bawah tu. Okey. Kalau 0 sampai pi per 2 maksud dia theta awak ambil daripada Dekat atas dia. dekat atas dia. So Kat kalau bawah 0 tak sure. sampai per 2, ini that mean 0 sampai pi per 2. So kalau awak transform dia punya bulat, dia punya ni, dia kan sebenarnya macam ni. Kan. So dia jadi half bulatan sebenarnya. It is actually half bulatan yang mana sudut dia theta adalah berapa? Separuh bulatan. Sudut dia sudut. Separuh bulatan. Berapa Rol? 180. Betul. Tapi kita pakai radian. So dia akan daripada 0 sampai pi. Pi. Okay. That means dia 0 sampai pi. Kalau awak nak buat dekat sini, yang ini daripada Engineering Mathematics 1. Yang ini sebenarnya adalah negatif pi per 2 sampai pi per 2. So sama juga. The sudut, the theta can be from 0 to pi or daripada negatif pi per 2 sampai pi per 2. Okay. Or it can be negatif pi per 2 theta sampai pi over 2. So itu adalah sudut untuk theta. Yang mana awak boleh gunakan this information untuk settlekan dia punya integration. So
the area okay, A akan sama dengan integration daripada, let's say saya ambil 0 sampai pi, okay, and then R pula daripada 1 sampai 1 tambah cos theta, okay, R dr d theta. Cuba settlekan the integration that involve the trigonometric function. So dan, cuba settlekan the integration. So kita akan dapat equal to from 0 to pi, dia jadi R kuasa 2 per 2. 1 tambah cos theta d theta. Okay. So 1 per 2 kita boleh keluarkan. Integration 0 sampai pi. R kuasa 2, 1 tambah cos theta, 1 d theta. 1 per 2 integration 0 to pi. 1 tambah cos theta kuasa 2 tolak 1 d theta. 1 per 2, 0 to pi. 1 tambah 2 cos theta tambah cos squared theta tolak 1 d theta. So 1 ni boleh potong. Okay. So potong dia 1. Then akan dapat integration 1 per 2, 0 sampai pi. 2 cos theta, okay, 0 sampai pi, 2 cos theta tambah cos squared theta d theta. So integration 1 per 2, 0 sampai pi, 2 cos theta d theta. Tolak tambah 0 sampai pi integration bagi cos squared theta d theta. So 2 cos theta integrate dapat apa? Cos dapat 2 sin theta. 1 per 2, 2 sin theta 0 sampai pi. Okay. Tambah cos squared akan jadi 0 sampai pi. Okay. 1 per 2 tambah 1 per 2 cos 2 theta.
Yang ini menggunakan trigo function. Okay. D theta. Ini akan jadi 1/2 semua ni darabkan semua kena darab 1/2. So dia akan jadi 1/2 darab benda alah ni akan jadi sin theta 0 sampai pi tambah 1/2 didarabkan dengan 1/2 theta tambah 1/2 darabkan dengan sin 2 theta per 2. Okay. 0 sampai pi. Tutup kurungan. Sin theta 0 sampai pi. Settlekanlah. Dia jadi 1/4 theta 0 sampai pi tambah 1/4 sin 2 theta per 2 0 sampai pi. So dapat, cuba kira dapat berapa jawapan dia. Make sure mode calculator in radian. Calculator mode mesti dalam radian. Okay. Kita takkan pakai degree in this subject. Everything has to be in radian. So sin pi tolak sin kosong. Tambah 1/4 pi tolak 1/4 kosong. Okey. Tambah 1/8 sin 2 pi tolak 1/8 sin kosong. So dapat jawapan dia 2 tambah 4 pi. 2 tambah 4 pi per 4. Atau 2.7854. Okay. Akan dapat jawapan yang sama. Sama je kalau ambil negatif pi per 2 sampai pi per 2. 1 sampai 1 tambah cos theta r dr d theta. Sama, dapat 2.7854. Okay. Akan dapat sama. Jawapan yang sama.
Dapat tak? Cuba kira dapat sama tak dengan saya? Oi, dapat. Senyap je. Dapat or not? Tasha dapat? Saya salin je doktor. Bagus kau jujur. Nanti nak exam baru study balik. Tak apa, salin je lah. So, yang lain okey? Boys dapat? Dapat doktor. Dapat. Dapat. Salin juga ke? Salin juga ke? Doktor. Kira tu yang penting kau jujur. Mencari orang yang jujur zaman sekarang ibarat mencari